Multiplication table of 10. 10 manja 10. 10 to the 20. 10 3 the 30. 10 4 the 40. 10 5 the 50. 10 6 the 60. 10 7 the 70. 10 8 the 80. 10 9 the 90. 10 10 the 100. 10 1 the 10. 10 2 the 20. 10 3 the 30. 10 4 the 40. 10 5 the 50. 10 6 the 60. 10 7 the 70. 10 8 the 80. 10 9 the 90. 10 10 the 100.